Wa anhu radhiyallahu anhu qala, daripada Abu Hurairah juga radhiyallahu anhu mengatakan, hafiztu min Rasulillahi wi'aini. Aku hafal daripada Nabi ini 2 karung atau wi'ain, 2 wadah. Mana cerita banyak 2. Tapi dibahagikan 2. Nanti kita akan sebut kenapa. Fa amma ahadahuma fabathastuhu, sedangkan yang pertama, satu bekas ni atau satu wadah ini, aku telah pun kuberitahukan kepada kamu, telah aku sampaikan kepada orang manusia, kepada mereka, kepada orang lain, dah sampaikan. Dan jika yang satunya lagi aku beritahukan, maka sudah tentulah falau batastuhu quti'a hadzal bulu'um, maka akan dipotonglah tengkuk ini. Maknanya dibunuhlah, disembelih. Jadi maknanya dari riwayat ini, mana nak kata banyaknya, yang tak disampaikan pun ada lagi daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Jadi macam mana ni? Adakah hadis ini boleh dijadikan alasan tak menyampaikan ilmu? Tidak. Maka disebutkan oleh Ibn Hajar Al-Asqalani di dalam syarahnya Fathul Bari, mengatakan maksud daripada 2 bekas ilmu yang pertama yang disampaikan itu adalah ilmu yang berkaitan dengan syariat Islam, hukum hakam, berkaitan dengan syariat. Semua tentang ilmu-ilmu yang membawa kepada syariat Islam. Adapun ilmu yang bekas kedua tadi adalah perkara penyataan, pemberitahuan yang boleh diberitahu atau disimpan, melihat kepada perlu atau tidak disampaikan. Di antaranya ihtimal disebutkan, maksud daripadanya adalah mungkin Nabi bagi tahu ada fulan sini macam ini, nanti kamu akan ada pemimpin yang akan zalim begini, ada nanti berlaku persekitaran kaum muslimin, sedangkan yang ini begini. Sebab Nabi kan mengetahui tentang apa rahsia-rahsia Allah Subhanahu Wa Taala daripada wahyunya, maka di antara orang yang dapat daripada pemberitahuan itu adalah Abu Hurairah. Begitu juga dengan di antara seorang sahabat bernama Hudzaifah Al-Yamani, mendapat tahu daripada Nabi siapa dia orang-orang munafik, sehingga Abu Umar Al-Khattab kata, setelah wafat Nabi, aku ikut Hudzaifah. Kalau dia solatkan jenazah, aku solat. Kalau dia tak solat, aku tak solat. Sebab dia dapat mengenal kepada yang mana yang betul-betul atau orang munafik. Jadi ada ilmu yang diajarkan hanya untuk khusus. Yang kata Abu Hurairah, kalau aku beritahu, aku kena sembelih. Maknanya orang tak nak supaya dengar, orang tak sedap dengar, orang tak suka, orang apa kita panggil tak mau dan sebagainya, maka dia disimpan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Bermakna kita ni juga mengambil pengajaran dalam hadis itu, yang kita hafal, yang kita dengar, yang kita ingat. Kadang-kadang ada perkara yang kita tak perlu sampaikan. Maksudnya contoh, orang kata sekian-sekian kita dapat dengan bukti dan sebagainya, tapi kalau kita berikan, membawa kepada keburukan yang lebih besar, aib, betul juga dengan, maka kita lebih baik tidak bagi tahu, kita simpan, kita tak sampaikan. Seperti itu tak menjadi masalah. Apalagi kadang-kadang kita mengajar, ada benda yang kita boleh bagi tahu, ada yang tak boleh. Pernah satu berlaku, kadang-kadang mengajar tapi dia iklan. Iklan kadang-kadang benda bukan yang baik, yang tak baik. Contoh, guru ni mengajar masuk kelas, tiba-tiba dia lalu, ada orang buat maksiat secara terbuka. Contohnya kita kata majlis, bukan majlis lah, program maksiat, K-pop kah, contoh ya. Dia lalu geram, marah, dia pergi kat pengajian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Geram betul lah. Ni pelajar dia tak pernah keluar pun, relax, tak tahu cerita. Masya Allah, tekun. Geram betul lah, lalu tadi dekat situ ada K-pop, tak apa-apa begini-begini. Kan dah diiklankan, wah ada K-pop yang dekat situ. Dia tak tahu apa-apa, tiba-tiba yang guru ni sampaikan. Kan lebih baik dia tak cakap, cerita je pasal ilmu tu. Yang mungkin dengan sebab dia cakap tadi, ada keinginan, malam kan kosong-kosong, dah habis ni kita pergi tak? Sebab dah dapat berita. Kadang-kadang kita tahu secara tak langsung menyampaikan.
iklan pula. Sebab itu kadang-kadang ada perkara yang kadang-kadang kita perlu untuk fikir, untuk nak ucapkan dan sampaikan. Semuanya adalah asas kepada lidahmu yang akan sampai kepada telinga orang lain, sama ada dia positif ataupun negatif, memberi kesan kepada apa yang kamu sampaikan. Hakata. Jadi dalam hadis yang 3 hadis disebutkan, selain daripada membicarakan tentang keutamaan daripada Abu Hurairah di dalam menghafal kepada ilmu dan keutamaan di dalam menghafal ilmu itu sendiri, sehingga kedudukan Abu Hurairah yang begitu tinggi dan mulia dengan sebab menghafal, dan dengan sebab itu dia juga dapat menyampaikan kepada orang lain dan memanfaatkan kepada orang lain. Begitu juga keutamaan Nabi SAW dari segi mukjizat dan barakah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu yang disebutkan. Wallahu taala a'lam.